Kementerian Ekonomi meluluskan peruntukan sebanyak 15.5 juta ringgit untuk kerja menaik taraf kawasan perindustrian di Gong Medang Besut. Ketua Pegawai Eksekutif Perbadanan Memajukan Iktisad Negeri atau PMINT, Puan Aden Wandi Rahman berkata, kerja pemulihan semula termasuk penyediaan infrastruktur di kawasan perindustrian membabitkan keluasan kira-kira 20.9 hektar bermula sejak akhir Mac lalu. Katanya kawasan perindustrian yang sedang dibaik pulih itu berpotensi kepada pelabur termasuk daripada luar negara. Beliau berkata demikian kepada media pada majlis rumah terbuka sambutan Hari Raya Aidilfitri kumpulan anak syarikat PMINT di Dewan Konvensyen Taman Tamadun Islam atau TTI Kuala Terengganu pada Rabu. Wan Adnan berkata pembangunan semula kawasan perindustrian di Siti Udang Besut akan memberi dimensi baru kepada pelabur dan penduduk tempatan selepas industri bertapak. Mengulas sasaran perolehan, Wan Adnan berkata, PMINT menyasarkan perolehan sebanyak 100 juta ringgit tahun ini.